Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, untuk video kali kedua lepas pada 2 bulan tak buat video eh. Kekal tenang sentiasa berselawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi. Okey, di mana owner ni sebenarnya datang daripada JB. Daripada JB tu. Okey, daripada JB bro. Okey, bukan daripada Ampang tu. JB. Okey. So sekarang ni apa niat datang sini bang? Cerita dulu. Nak rasa air tangan sikit. Air tangan. Okey, berapa lama dah tengok video senang? Lebih daripada 6 bulan dah. Oh, lebih daripada 6 bulan. Lepas tu? Berminat kan. Rasa ambil kereta satu. Saya rasa lah air tangan sikit macam mana dia punya sikit ada clean. Pesan, sikit ada pesan. Setiap video sikit suruh beli spana. Abang beli tak spana? Spana 10 dengan 8 je. Spana 12, 14 tak beli. Okey. Macam ni. Berapa tahun dah pakai kereta ni? Hampir setahun. Okey, owner cakap hampir setahun. Okey, so sekarang ni dah pakai setahun kereta ni. Selepas dia ambil, dia adalah buat benda-benda basic. Contohnya macam minyak hitam, minyak auto, betul? Lepas tu ada flush minyak power steering, minyak brake, ada? Ada. Okey, lepas tu ada buat osobom mounting. Yang baru-baru ni dia buat osobom mounting. Lepas tu dia buat. Sikit pun ada tengok part-part kereta dia. Memang dia jaga juga kereta. Cuma fully jaga, fully nak tengok. Ha, kita nak tengok sebenarnya keadaan sebenarnya kereta yang kita ambil. Kita pun tak tahu kondisi kereta ni. Lepas tu sikit tanya kat owner, bang, selepas abang ambil kereta tu, abang tukar tak timing belt kereta ni? Ah, sikit tanya macam tu je senang. Sikit tanya, dah tukar belum timing belt? Dia kata, semenjak abang pakai, abang tak tukar lagi timing belt. Betul. Okey, sebab tak tukar tu dia kata, mungkin dia cakap apa? Owner lama dah tukar. So ada balance lagi agak-agak. Agak macam 50,000 kilometer lagi ke? Macam ni? Okey. Selepas kita ambil, kita kena utamakan benda basic dulu. Yang pertama kita utamakan benda apa bang? Agak-agak. Benda apa paling penting agak-agak kalau kita nak ambil kereta ni, korang kena belajar benda ni. Ah, nanti kau kena lipat macam mana? Ah, sikit nak bagi korang kurang sikit melipat tau. Sebab tu sikit tubuhkan video. Korang ni melipat jumpa sikit pening kepala sikit kan. Tolonglah kerjasama buat betul-betul eh. Okey, so sekarang ni benda paling penting kita nak buat kalau kita ambil kereta tu pakai. Minyak hitam lah ni. Okey, minyak hitam dulu. Okey, lagi? Hitam, exhaust dulu, ada asap putih. Okey, asap putih semua. Okey. Memang tak ada lah? Tak ada. Okey, cantik. Alhamdulillah. Okey, selain pada tu? Minyak brake. Okey, minyak power steering. Okey, yang pasti thermostat ada tak ada? Pastikan ada. Okey. Dah lama sikit tak buat dengan customer kan. Rasa seronok pula kan. Sebab dah 2 bulan lebih kot. Mesti ramai dah rindu kan. Tanya sikit mana video baru kan. Oh, jangan rindu sangat, relax. Cukuplah isteri sikit untuk merindui sikit eh. Okey. So sekarang ni, bila kita dapat kereta terpakai, betul lah brother ni cakap. Tapi kita kena ingat. Contohlah timing belt kan. Kita memanglah mulut orang bercakap. Okey. Saya dah tukar timing belt. Contohnya macam 2 tahun lepas. Saya rasa kilometer jauh lagi sebab kereta kurang jalan. So lah contohlah. Kereta betul-betul kurang jalan. Bila kita, pomen buka cover ni. Ni cover timing belt. Okay. Kalau pomen tu dia macam dia tulis next sebelum servis berapa untuk next timing belt. Kita boleh rujuk kat sini berapa tahun bila dia buat. Okay, 2017. So kita kira senang je. 2017, 2018, 2019, 2020. 2021. Dah sampai dah ni. Okey, contohlah kereta ni parking kat rumah, dia tak pakai, dia rasa dah tak nak jaga kereta ni, so dia jual. Jual used car ke apa ikut dia lah ataupun jual kawan-kawan dia. So bila dia tak pakai, so memang betul sebelum 2 tahun tu memang timing belt dia memang cantik, dia memang baru tukar, tapi disebabkan timing belt tu bila pomen buka cover timing belt, tulisan stiker timing belt tu nampak macam baru, memang cantik. So kita pun rasa, oh yakinlah, baru lagi. Tapi hakikatnya, tahun untuk timing belt ni. Nasib baik owner ni pun alert juga, sikit ingatkan dia juga. Bukanlah sikit suruh dia paksa buat. Sebab, korang dapat kereta terpakai, kita pun tak tahu sejarah dia. Macam sikit cakap, mana tahu kereta parking? Tahu-tahu nanti gigi hilang. Kalau gigi hilang, standby berapa bang? Standby tak banyak bang, 2,000 ke. Wah, bengkok. Kalau kena nasib tak baik, tengah laju, tengah rembat 18, berlubang piston. Nak cari mana piston pula? Piston berlubang, blok calar pecah macam mana? Kan dah jadi modal tinggi.
So bila kita terpakai memang kita kena alert lah benda-benda penting. Okey. So secara asasnya sikit tolong checkkan untuk paip air dia. Tengok dia punya radiator cap dia. Oh cantik. Ada ke bekas-bekas karat dulu. Maknanya owner dulu jaga-jaga coolant ala-ala kadar macam tu sebab dia ada karat. So bila dia pakai memang sentiasa jaga coolant. Tak kira lah jenama apa, sikit malah petikaikan lah. Yang penting make sure coolant tu original. So kalau bila coolant original dia pakai 100%, bukan 100% coolant. Okay. Maknanya memang dia sentiasa pakai 2 tahun sekali, 3 tahun sekali tukar-tukar-tukar. Dia takkan ada sistem karat ni dalam enjin dia. Okay, dia takkan ada. So bila karat, bermakna kalau ada karat macam ni, makna owner dulu ada terlepas pandang tentang sistem coolant. So bila sistem coolant kurang cantik, kita kena pastikan paip-paip air dia dalam keadaan cantik. Macam paip air ni fikir tengok macam pernah tukar, betul? Okay, owner cakap betul, paip atas, paip bawah, betul. Water pump paip pernah tukar? Tak pernah. Tak pernah water pump paip. So bila nanti kita akan buka thermostat. Thermostat ni macam bekas buka je ni. Water pump paip ni, ini water pump paip ni nampak ada bekas karat belakang ni. Nampak ada bekas karat kan? So bila karat dah keluar dekat situ, so kita rasa macam tak sedap lah. Tak sedap lah kan? Rasa selesa tak? Kalau terpecah lebih pada separuh, kita rasa macam tak sedap lah kan? So bila kita tak nak lah tiba-tiba kita bawa paip pecah ke, hus-hus air pecah ke, so boleh menyebabkan terpecah, overheat. Okay? So korang kena hati-hati untuk kita terpakai. So bila kita dah tengok sistem air ni, merujuk kepada sistem air, semua paip-paip air, hus-hus air termasuk water pump. Okay, termasuklah fan motor ni. Fan motor ni andai kata korang rasa macam dia longgar banyak sangat. Okay, dia longgar banyak, tengok macam lama sangat, macam tak pernah tukar. Korang ingat-ingat dah, expired dia 5 ke 8 tahun. Standby duit untuk tukar kalau andai kata ada modal. Kalau andai kata korang biarlah tunggu dia rosak nanti pun boleh juga standby tepi jalan, temperature panas. Okay? So kalau nampak macam okey cantik, tak fit semua dalam keadaan okey cantik. Macam minyak brek dia kata dia dah tukar, dia orang dah sedut, lepas tu dia orang top up balik. Lepas tu dia orang tak bleeding pun. So nampak bersih macam ni jelah. Okey, sebab dia tengok satu video sikit cuci dengan sabun dalam tu. Mana orang yang marah sikit tu sikit nak tengok sikit muka dia yang marah-marah sikit letak sabun tu. Habis sign tu keluar kan. Pandai korang kan. Takkanlah setiap kali sikit flush minyak brek kereta orang semua sikit nak ganti. Brek master pump kereta korang rugilah sikit. Okay? Okay, so bila sikit akan buat nanti, sikit pastikan dia dalam keadaan bersih. Tak macam tu lah. Okay, minyak power steering pun sama juga. Dia orang start, dia orang sedut dan dia orang top up balik je lah. Tapi kalau top up balik 1 liter pun tak sampai, 1.5 liter pun tak sampai. Okay, nanti kita akan start, kita buang habis, kita akan sedutkan daripada pump, daripada stand rack. Adalah cara dia, korang tengok video yang lain, nanti korang pandai. Okay, lepas tu sikit tengok dekat enjin dia ni, sikit nampak macam ada lembab-lembab basah daripada permukaan atas ni. Kalau korang tengok ada lembab-lembab basah bawah ni, dalam barisan ni ada lembab. Dia sepatutnya lembab-lembab basah ni dia takkan ada. Kejap Idam, aku tolong kau suluhkan. Jangan takut sebab lampu tu kat atas. Aku faham keadaan lampu tu macam mana. Okay, pakai je lampu tu boleh? Nampak? Ada lembab-lembab basah. Habis tu korang tengok kat sini. Ni kat sini, kat sini. Kat water pump ni. Cuba tengok kat water pump. Boleh tengok kat atas ni. Okay, nampak? Dekat atas water pump ada satu. Sekejap. Nampak? Nampak? Lembab-lembab basah tu kan? Okay, so kat situ sebenarnya bocor daripada kebarangkalian daripada valve cover gasket juga. So, bila ada lembab-lembab basah, kebarangkalian mesti ada kebocoran. So, kebiasaannya kalau daripada atas, dia akan ke bawah. Jarang minyak-minyak bocor dia naik ke atas. Okey. Dia akan turun ke bawah. Bila turun ke bawah dia akan lembab-lembab basah atau water pump, buah cover gasket ataupun timing belt oil seal. So macam kereta owner ni memang dia ada cakap buah cover gasket, plug seal. Dia sebenarnya dia hajat datang sikit tadi. Kereta dia ada masalah jacking tau. Jacking, lepas tu sikit tengok dia ada masalah dekat TPS punya soket. Dia terputus sebenarnya. Ada cara buat. Owner tengok suka dia, cermat macam original balik kan. Ada cara dia. Okay, so sikit buat untuk TPS dah okay sikit. Lepas tu sikit check balik, memang ada masalah jacking. Okay, yang tadi mula-mula semput. Semput termasuk dengan jacking. Itu yang kereta jadi gila babi tu, teruk sangat. So bila sikit buat untuk TPS, bacaan untuk TPS dah betul. TPS tu sebenarnya dia baca untuk injector. Banyak dia spray, banyak korang tekan minyak,
butterfly tu buka, injector akan dapat signal daripada korang tekan minyak tadi. Itulah fungsi dia. Bila bacaan dia salah, ada wire putus. Memang tengah-tengah putus. Okey, sikit tarik sikit. Dia macam misfire. Tapi dia tak keluar pun lampu check light tu. Takut-takut lampu check light dah kena cabut. Tak pun bypass. Korang jangan belajar ilmu-ilmu macam tu. Okey, korang jangan belajar ilmu-ilmu macam tu. Susah pemain lain nak detect benda tu. Komen faham ke apa yang sikit cakap ni? Okey. So lepas tu ada masalah jacking. Semput settle sikit gitas dengan dia jacking. Kita tekan minyak, betul dia macam gegegegegeg. Oh, tapi dah macam dah laju. Dia tak rasa macam kita starting dia. Boleh sikit tengok dia ada masalah daripada plug coil dan juga plug coil dengan jap. Kau tunggu sini jap. Aku tunjuk dulu. Takut dia orang tak kenal nanti. Okey. Korang kalau andai kata video sikit ni perlahan sikit, korang boleh lajukan. Korang jangan marah sikit cakap banyak. Korang boleh lajukan video ni. Korang tak nak, dah biasa tengok YouTube takkan tak pandai lagi. Okey, so kat sini ada plug coil. Sikit tunjuk dulu kat sini. Eh, pergi kat ibu. Pergi kat ibu. Okey, kat plug coil ni, yang ni dia pernah tukar dia kata. Okey. Lepas tu yang ni memang daripada kereta lah. Okey, so dia pernah tukar satu yang ni. Yang ni kita nampak macam lama. Siap cat warna putih tu. Ingat apa? So macam api ni memang 100% api dia lemah tau. Api dia lemah, api dia tak kuat. Dia tak sekuat pada yang ni. Okey. Lepas tu sikit cakap tak apa bang, kita ada masalah sekarang ni daripada plug kabel ni. Nampak plug kabel ni pecah. Nampak pecah, crack. Okey, punca pecah dengan crack ni kita tahu sebab dia dah lama. Nombor dua, dia berpunca daripada plug C tu bocor. Dia akan bocor macam ni tau. Berminyak ni, minyak ni. Bila getah ni kena minyak, dia akan kembang. Cuba korang tengok kembang tu macam mana. Haa, ini kembang. Yang ni tak apa nak kembang. Nampak kan? Punca daripada plug C. Bila plug C masuk minyak, getah ni kembang. Bila kembang, dia boleh pecah. Bila pecah, dia misfire. Sepatutnya api datang masuk sini. Patutnya dia keluar pergi ke spark plug, tapi dia keluar kat di tepi ni. Sebab tu boleh jadi jacking tu. Motor siapa pula? Okay? So, sikit saja kat owner, kita tukar plug coil satu. Sebab dia ada jual. Plug coil satu-satu lah. Dua-dua lah korang nak tukar. Plug kabel dia datang one set. Dia datang terus dua-dua. Dia datang one set. Tak ada ni korang kena order satu-satu. Tak payah. Dia memang datang one set. Plug kabel dah rosak. Sikit tengok, sikit akan tukar. Sikit cakap, owner cakap okay. Plug coil yang api lemah ni, sikit tukar ganti. Lepas tu yang ni, kalau ikutkan plug coil ni okay. Tapi disebabkan owner tengok dah lama. Owner cakap dia nak tukar. Sikit tak nak suruh dia tukar. Dia nak tukar, tak apa. Kita boleh tukar, kita simpan plug coil dalam kereta dia. Manalah tahu tiba-tiba jacking balik kampung jauh-jauh ke apa kan. Kita dah standby. Buka skru 10 biji, tukar je. Tepi jalan je. Korang dah tengok video sikit. Korang dah pelan-pelan dah pandai dah. Nanti jangan lupa beli spanner. Kena RM2, repair sendiri. Betul? Okay? So, bila dah sikit tukar plug coil dengan plug kabel, 100% kereta dia hilang tu jacking. Okay? Selepas tu, untuk suspension kereta dia, kita tengok kat sini. Kita belajar sikit-sikit. Nak dapatkan ilmu, kena belajar bro. Sebab tu kena sabar. Lajukan video sikit kalau andai kata sikit cakap perlahan sangat. Okay, ni, so beling. Ni adjustable. Lambat sangat so korang boleh forward video tu. Supaya sikit cakap laju. Bila sikit cakap laju, korang tak ada petikai kan. Oi, lambat kau punya video sikit ni. Tak payah. Sebab benda tu korang boleh ubah diri korang. Okey, boleh sikit tengok suspension kereta ni. Sebelah kanan dia, jauh sikit dah sana. Sebelah kanan dia, sikit tengok jalan tak rata, jalan bumping. Dia macam ada benda longgar. Dia macam gerak-gerak sebelah kanan ni. Sebab sikit tengok sebelah kanan ni, memang dia sikit nampak dia macam dah tukar osobo link dengan osobo mounting. So, sikit tengok osobo mounting cantik, tak ada masalah apa. Osobo link pun okey. Cuma sikit goyang dia punya sini dah, dekat sikit. Sikit goyang dia punya stabilizer bush. Batang dia ni, stabilizer bar ni. Boleh sikit gerakkan macam ni. Dengar tak? Dia longgar betul. Mata sikit kita nampak benda ni. Cuba tengok benda ni. Nampak? Ikat tak kemas. Okay? So, dah putus belum? Okey. Lepas tu bila sikit long goyangkan dia punya stabilizer bush ni, sikit tengok ada satu benda yang longgar kat sini. Inilah punca masalah bunyi sebelah kanan yang sikit tengok tu. So
skru ni tak ketat, tak cukup kemas. Okey. Setiap kali kita nak ikatkan satu komponen, kita kena wajib kemaskan dulu. Okey, kita kena kemaskan betul-betul dulu, barulah kita tinggalkan. Lepas tu kita akan double check. Ha, barulah sempurna kerja. Okey, so ni kebarangkalian masalah bunyi kereta ni. Lepas tu cuba tengok lower arm. Cuba tengok lower arm. Lower arm dia tengok okey ke tak? Cantik lower arm ni. Cantik tak? Koyak ke? Okey, macam lower arm ni sebenarnya owner dah tahu dah. Dia mahjat nak buat lower arm tadi dia datang ni. Okey, so lower arm memang ada masalah pecah. Lepas tu tak fit lah. Rasa macam tayar tak fit sangat. So, Siki akan suggestkan untuk buat stabilizer bush. Also boleh Siki tak buat, Siki hanya kemaskan balik je. Dan Siki akan buat lower arm. Untuk adjustable dia, kalau kita tengok belah sana. Senang. Belah sini nampak sikit, belah sini, belah sini. Okey, dia dapat kereta ni memang daripada... Dia memang dia pakai adjustable dah. Okey, kalau korang tengok, kalau orang cerita pasal adjustable, adjustable berapa step, soft height, apa lagi satu? Body shift, soft height, bagai-bagai ni korang belajar kat Google. Jangan belajar kat Siki, Siki tak pandai. Okey, kalau korang nampak kat sini ada satu cover kan? Cover ni melindungi daripada adjustable ni bocor. Okey, so bila dia koyak, pasti boleh masuk. Dia akan ada kebocoran. Dia tak semestinya koyak adjustable pun, adjustable ni bocor. Boleh jadi sharp dia longgar pun boleh jadi bocor juga. So bila koyak macam ni, pasti bila masuk dia bocor. Nampak banjir-banjir minyak ni. Banjir-banjir minyak ni, nampak ni minyak ni. Okey, so bila banjir, sikit saja kat owner pergi cari kedai adjustable, tengok sama ada adjustable ni boleh servis balik ataupun tak. Tapi kalau sikit tengok macam boleh model ni sebab dia ada body shift ni. Okey, lepas tu untuk osobolim dah sini, sikit tengok sini Inam nampak dalam keadaan fit, bojeng atas, bojeng bawah cantik, stabilizer bus sama lah longgar juga. So lower arm ni cuba tengok belah sini Inam. Belah sini pecah teruk. Pecah, pecah, pecah. Pecah. Bah. Pecah. Okey, so macam kereta dia ni, sikit tengok lower arm kita akan suggest buat kiri kanan. Lepas tu sikit suggest buat stabilizer bush. Okey. Korang perasan tak? Setiap kali cuba sini balik dalam, korang perasan tak satu benda yang sikit rasa kenapa tak nak buat stabilizer bush? Kenapa korang tak nak buat stabilizer? Kebiasaannya mesti sikit tengok osobling mesti cantik. Senang ke tembak sebiji skru ni, tembak skru belakang ni, cabut, pasang. Kenapa tak tukar yang celah sana eh? Tukarlah celah dalam tu. Kenapa orang ni cakap mahal upah buka belakang tu? Korang bagi dia sepanah. Ya saya ni cara 80 buat bu tu boleh RM5. Tak buat. Bagi dia sepanah, tengok upah hari boleh buat. Suruh dia hadap dulu. Sekurangnya bila korang nak buat babu, korang bagi penjelasan ke owner. Benda ni susah. Okey, benda ni susah sikit. Jangan just sekian-sekian macam ni. Contoh 80 ke 120 ikut korang lah. Tengok market kedai korang. Korang bayar berapa sewa? 1 juta. Takkan market RM80. Contoh cerita. Okey. So stabilizer kalau kita buat dengan frame kena turun sikit. Baru lepas keluar ni cerita sikit. Cakap sikit. Bila korang langsung malas bercakap, orang jadi macam, alah benda tu RM5 je. Kan? Orang petikai pusing macam tu. So bila korang cakap betul-betul benda tu rumit. Abang tengok pun tahu macam mana benda tu kat situ. Kita tahu hidup kita tak nampak apa pun, tapi hidup kita mempertikai kerja-kerja. Korang perhati betul-betul. Okey, korang dah cerita. Okey, sebeling kita buat. Sebeling satu nyawa dengan stabilizer bush. Oh, boleh stabilizer. Apabila stabilizer bush ni longgar, sebeling bojoy ni dia akan cepat longgar, bro. Korang tukar benda ni setahun 3 kali pun tak guna kalau dalam longgar. Okey, rajin-rajin kau buat kerja. Nanti minta tolong bos, bayar gaji lebih sikit. Satu hari 3 biji boleh buat stabilizer bush. Korang cakap lah macam tu. Okey? Tukar stabilizer bush. Celah body ni. Tak lama lah. 2 jam macam tu. Okey? Masa boleh, buat sekali. Sebab bila korang abaikan stabilizer bush, masa boleh cepat rosak. Itu je sikit ingatkan. Ni, macam sikit rasa ni, dia fit lagi. Okey? Nampak? Fit. Bush dia semua keliling dalam keadaan cantik. Atas bawah memang cantik. So tak payah petikai kan. Kita buat je stabilizer bush. Okey, selain daripada tu, sikit tengok dia punya caliper pin ni. Ui, ada masalah saja dah. Kesian tu ni. Tak, sikit nak bagi tahu yang stabilizer lagi. Caliper pin dia dalam keadaan fit. So bila korang buka tayar macam ni, korang boleh pegang macam ni. Macam ni.
longgar, tak longgar kan, nak beli tak longgar, ke barang kalian kereta ni jalan keadaan jalan gerabah, dia tak ada bunyi daripada kaliper pin ni, daripada sharp 2 ni. Banyaklah sikit buat video tu. So dalam keadaan fit macam ni, sikit tak nak orang kata petikaikan lah. So benda ni okey. So macam brake pad dia suruh tengok tadi, sikit tengok dalam 50% lagi daripada original dia. Bukan brake pad original, daripada asal dia, ketebalan dia tu daripada 100%, 50% ketebalan dia. Dan juga di slotor dia ni ada bekas makan. Suggestion sikit, kalau andai kata 50% lagi, masalah bunyi tak ada, tak ganggu kita, tak payah usik. Korang pakai je sampai 30% ataupun 15%, nanti korang nak tukar, barulah korang buat disc rotor ni. Sama ada boleh skim, skim. Kalau tak boleh skim, tukar je disc rotor. Tak payah pening kepala sebab sistem brake korang kena ingat. Okay? Okay, jom kita tengok untuk ni sekejap. Idam, persona ni sekejap. Oh, dia pun fit juga. Okay, dia pun fit juga. Dia kalau betul-betul longgar, bila korang pegang kat sini, pegang je macam ni. Korang buka tayar, korang lah pandai sebenarnya buka tayar, korang pegang kat sini. Lepas tu korang gerakkan macam ni, gerakkan macam ni. Kalau andai kata korang ada free play, dia macam boleh gerak macam ni, bermakna ke barang kalian kaliper pin sharp ni dia dah makan. Bukan sharp rumah dia. Okay, dia longgar. Sebab tu jalan tak rata, dia bunyi kerak-kerak. Okay. Selain daripada tu, untuk brother daripada Johor tu sikit ucapkan terima kasih lah. Dia tengok dalam tempoh 5 bulan, 6 bulan dia datang sini, memang dia hajat. Dia sewa kat Gombak sana, dia kata memang nak repair kereta. Wow, memang respect lah. Okay, sebab tu macam thermostat nanti sistem air ni sikit akan buat habis. Dan kita akan cuci bersih lah untuk kereta brother ni. Alang-alang dia dah dapat kereta kan, jaga elok-elok. Sebab apa yang kita buat ni sebenarnya tak adalah istilah membazir sebenarnya. Sebab kita tahu kita dapat kereta terpakai, bukannya kereta baru daripada kilang. So maintenance untuk kereta tu wajib ada. Okay, wajib ada. Tengok ni, tengok ni tapak kasut ni, tengok tapak kasut ni. Sama tak macam tumit kita? Sama tak macam tumit kita? Tumit kita tak ada haki sen tau. Kau tak pakai sniper pun tak hilang tumit kau tu. Kau tengok kasut, habis tapak dia. Sama lah maintenance kereta pun. Cukup masa nanti tu body kotor, cukup masa plug koi kong, cukup masa nanti paik reput. Okay? So selain daripada tu, andai kata ada kekurangan pada sikit, sikit minta maaf. Sikit sudah pesan banyak kali, ilmu yang serba kekurangan sahaja, tapi mulut sengit sikit macam belagak, dia kata kau hajar. Okay, next time kita tiba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.